Ni muka dia garang eh, gerak sesuai. Ni rattle kan? Rattle kan? Haa. Jadi kat ni, jadi ni second panjang ni. Sekejap, tengok rattle sikit. Dia tak bunyikan pun, dia rattle. Dia letak rattle. Macam seram tu, jangan abang. Orang tengah rekod. Muka dia macam ni. Eh, orang tengah rekod di depan. Eh, Pan, orang tengah rekod. Dia tinggal ikut.